Istiadat kemahkotaan merupakan warisan tradisi Diraja Johor yang unik dan terhad kepada negeri Johor. Hari ini 16 Mac 2015 berlangsungnya Istiadat Letak Kerja yang menanda permulaan perayaan Hari Kemahkotaan Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar. Istiadat yang bermula seawal pukul 9 pagi itu berlangsung di Tugu Peringatan Istana Besar Johor Bahru. Istiadat Letak Kerja yang merupakan antara 9 istiadat yang bakal berlangsung sepanjang hari kemahkotaan itu disempurnakan dengan istiadat menaikkan bendera Diraja Johor. Turut hadir dalam upacara berkenaan ialah Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Ismail Karim, Ketua Polis Johor Datuk Muhammad Mokhtar Muhammad Sharif, Barisan Exco Kerajaan Negeri dan Ketua Jabatan serta Wakil Agensi Kerajaan Negeri. Dengar. Menjunjung titah Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar, Sultan Yang Dipertuan bagi negeri dan jajahan takluk Johor Darul Ta'zim, dengan limpah perkenan tuanku supaya dimulakan istiadat kemahkotaan Duli Yang Maha Mulia tuanku dengan istiadat meletak kerja. Upacara menaikkan bendera dimulakan dengan bacaan doa oleh Mufti Johor Datuk Muhammad Tahrir Syamsuddin sebelum disempurnakan oleh Setiausaha Jumaah Majlis Diraja Johor Datuk Abdul Rahim Ramli. Bendera Diraja Johor akan dikibarkan sepanjang istiadat kemahkotaan Sultan Johor dan akan diturunkan semula pada 21 April depan. Sebanyak 7 das tembakan meriam dilepaskan sejurus bendera berkenaan dinaikkan.
Ah.